Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke slot khas Lambayan Kasih bersama Puan Hajar Zarima binti Darmo, Timbalan Pengarah Akademik Kolej Sivikational Perdagangan. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh. Baiklah untuk pengetahuan hadirin sekalian, Puan Hajar Zarima binti Darmo adalah pensyarah yang telah berkhidmat di Kolej Sivikational Perdagangan selama 32 tahun. Namun begitu, beliau akan menamatkan perkhidmatannya pada tanggal 31 Januari 2026. Kolej Vokasional Perdagangan sangat merasai kehilangan seorang figura yang banyak menyumbang idea dan tenaga dalam perubahan landscape Kolej Vokasional Perdagangan. Oleh itu, surat khas ini bertujuan untuk beliau berkongsi pengalaman sebagai pegawai perkhidmatan pendidikan. Baiklah Puan, saya akan tanya uh, soalan pertama dahulu. Boleh Puan ceritakan perkhidmatan, uh, maafkan saya, boleh Puan ceritakan sejarah perkhidmatan Puan selama Puan berkhidmat di Kolej Vokasional Perdagangan? Okey, terima kasih. Terima kasih uh, saudari pengacara, saudari Ainshu. Okay, uh, jadi, uh, Alhamdulillah, uh, sebagaimana yang telah dinyatakan tadi, telah 32 tahun saya berkhidmat. Dan berkhidmat itu di satu tempat iaitu dahulunya Sekolah Menengah Vokasional Perdagangan Johor Bahru dan kini adalah Kolej Vokasional Perdagangan Johor Bahru. Dan saya mula mendaftar di Sekolah Menengah Vokasional Perdagangan Johor Bahru pada ketika itu adalah pada... Uh, bulan Jun tahun 1993. Okey uh, dan selepas itu uh, sehinggalah sekarang ini jadi ada beberapa uh, mungkin uh, pengalaman lah, ya eh, yang memegang beberapa jawatan untuk membantu menaikkan uh, prestasi kolej. Uh, Okey antaranya adalah pada tahun uh, apa nama pada tahun 1993 saya mula mendaftar and then kemudian selepas itu Uh, sebenarnya uh, bila syu kata 32 tahun tu tadi tak genap eh sebab saya ada bercuti sebenarnya 2 tahun 10 bulan hmm. eh mengikut uh, suami jadi bercuti uh, waktu itu suami melanjutkan pengajian eh jadi kalau ikutkan servis betul-betul 30 tahun lah, eh uh, jadi sepanjang saya berada di KV atau di sekolah menengah vokasional perdagangan Johor Baru saya pernah menyandang beberapa jawatan okey antara jawatan yang saya pegang adalah Uh, okey guru perpustakaan okey kemudian saya pernah memegang jawatan sebagai ketua guru disiplin okey uh, untuk beberapa tahun juga okey uh, dan kemudian memegang jawatan sebagai penyelaras ataupun guru penasihat MPP okey dan selepas itu juga saya telah diberikan tanggungjawab uh, sebagai uh, penolong kanan HEM okey uh, ketika itu uh, sebelum saya uh, Mengikut suami ke luar negara. So pada tahun 2006 kalau tak silap saya uh, saya telah dilantik sebagai penolong kanan Ham uh, dan pada tahun uh, awal tahun 2008 saya telah mengikut uh, suami uh, jadi untuk jadi Ham tu dalam dua tahun. Hmm. eh, kemudian pada bulan 10 tahun 2010 saya kembali semula ke. Uh, sekolah menengah vokasional perdagangan juga pada ketika itu uh, tak pergi tempat lain okey walaupun ditawarkan juga untuk ke tempat lain eh tapi saya memilih untuk terus di sekolah menengah vokasional perdagangan Johor Bahru. Eh kemudian pada tahun 2000 selepas itu 2010 saya balik ke uh, sini and then 2011 telah dilantik sebagai guru kanan mata pelajaran vokasional Okey pada tahun 2011 okey dan selepas itu telah dilantik sebagai ketua jaminan kualiti eh pada tahun 2015 eh uh, jadi untuk selepas itu uh, telah diberi uh, tanggungjawab sebagai penolong kanan pentadbiran ataupun untuk KV kita sebut sebagai timbalan pengarah akademik uh, pada tahun 2021 eh uh, jadi itu adalah sejarah saya so selama 30 hingga 32 tahun ini saya telah bekerja di bawah 10 orang pengetua dan pengarah eh so all in dalam 10 orang daripada 11 tu 10 lah yang saya pernah bekerja di bawah mereka insyaallah so itulah serba sedikit uh, sejarah perkhidmatan saya baik apa sungguh setia puan di college vocational perdagangan kita <laughs> ya mm kan uh, puan kata puan dah berkhidmat lama di sini dengan ada apa 10 pengarah uh, mm sepanjang puan berkhidmat di sini. Saya. Jadi ini uh, boleh puan kongsikan apa pengalaman menarik ataupun pengalaman yang uh, puan pernah rasai se uh, sepanjang puan berkhidmat di sini. Okey, uh, yang menarik tu uh, ada banyaklah cuma mungkin kita boleh uh, kongsikan sedikit-sikit. Satu adalah uh, bila kali pertama saya masuk uh, apa nama sebagai pendidik uh, waktu tu adalah Tuan Haji Selamat eh sebagai pengetua pada ketika itu jadi saya telah diminta untuk mengajar add eh matematik tambahan pada ketika itu saya tanya apa sebabnya dia kata kerana saya punya add dapat 3 eh itu sahaja puncanya hmm. jadi uh, itulah eh dalam saya datang adalah dengan uh, option perdagangan dan perakaunan tetapi apabila masuk sahaja saya diminta untuk mengajar add dengan sebab uh, keputusan SPM saya pada ketika itu jadi apabila saya menerima tugas begitu, saya kata, eh saya dalam hati saya lah, eh saya hanya option saya adalah perdagangan perakaunan. Hmm. Okey, kenapa saya perlu mengajar tu? Tapi kita tak sebut lah eh, hmm. dengan pengetua pada ketika itu. Jadi apabila diberi tanggungjawab itu, maka saya rasa kalau jadi cikgu kita terpaksa terima aja lah. Eh, hmm. apabila kita telah menerima tanggungjawab, okey untuk jadi cikgu, maka orang anggap kita boleh ajar apa-apa pun subjek yang ditawarkan hmm. di sekolah tersebut. Selain daripada itu saya juga perlu mengajar bahasa Melayu pada ketika itu. Ya Allah jenuh nak mengajar, nak nak menanda apa nama karangan. Uh, pernah juga mengajar pendidikan moral eh so itu adalah tiga subjek eh yang lain daripada bidang saya iaitu perdagangan dan perakaunan eh jadi alhamdulillah dengan berkat uh, tunjuk ajar daripada rakan-rakan guru yang lain uh, kita boleh survive eh so kesimpulannya eh sama ada anak-anak pelajar ataupun guru-guru okay apabila kita telah menerima apa-apa juga jawatan apa-apa juga uh, kerja yang telah kita reda untuk tanda tangan sebagai apa pesara. nama, pesyarah, guru ataupun mungkin juga pekerja-pekerja. So, kita kena belajar. Eh so itulah yang uh, kita mungkin kaitkan dengan sekarang ni lifelong learning eh iaitu yeah. pembelajaran sepanjang hayat eh sepanjang hayat kita maka kita kena belajar. So konsep itu perlu ada 와 iman dah pencen sekali pun. Eh sebab ilmu itu uh, memang uh, mana apa mana nama sahaja. di mana-mana sahaja uh, dan ilmu yang kita ada tu pun mungkin tak sampai setitik pun daripada air di lautan. Yeah. Okey. Hebat sungguh pencara-pencara di KV kita ya. Walaupun kita sebenarnya apa kita mahir dalam bidang at ataupun subjek tersebut, tapi kalau diberi tugasan yeah. untuk uh, apa ajar subjek yang lain, lari bidang sikit kita kena teruskan yeah, begitu. Uh, baiklah soalan ketiga saya, mm -hmm. Hmm. Uh, apakah elemen utama yang perlu diberi keutamaan dalam membentuk pelajar uh, yang seimbang dari segi akademik? Uh, sas ya dan kemahiran mensanya. Okey. Uh, so mungkin itu kita boleh fokus kepada Kamilah eh sebagai yeah, uh, para pensyarah terutamanya bahawa kita, apabila kita nak melahirkan pelajar-pelajar yang uh, seperti uh, syu sebutkan tadi, kita tak boleh lari daripada uh, konteks dalam falsafah pendidikan kebangsaan eh so apabila dalam falsafah pendidikan kebangsaan menyatakan bahawa kita nak membangunkan pelajar itu adalah dari aspek jeri jasmani emosi rohani dan juga intelek eh so apabila kita nak membangunkan insan dengan empat-empat ciri itu adalah baru insan yang lengkap maka apa yang perlu ada pada kita eh sebagai seorang guru kita juga perlu lengkap dari segi jeri barulah kita boleh apa nama membentuk insan yang kita nak Betul. sebab saya saya selalu berpegang kepada kepimpinan melalui teladan kita nak anak-anak pelajar kita dibentuk berdasarkan kepada falsafah pendidikan kebangsaan yang dah cantik dah diaturkan jadi kita bila nak mengajar kita bila nak mendidik tu utamanya mesti lihat kepada itu. Eh apabila kita mengajar di kelas kena lihat dari segi jasmani. Maksud jasmani ini maksudnya kita tengok pelajar tu, okey mengantuk ke sakit ke, eh dan juga kalau saya lihat sekarang adalah masalah yang utama dari segi jasmani pelajar-pelajar ataupun anak-anak sekarang adalah dari segi BMI. Ya. Okey, BMI ataupun uh, apa nama orang kata obes tak obes. Ya. Oh, so sekarang ni saya lihat uh, fenomena ini ataupun gejala ini makin makin banyak eh makin ya. bertambah ya. mungkin sebab faktor pemakanan dan sebagainya. So jasmani itu perlu dilihat. Emosi kita lagi sekarang dengan macam-macam anxiety dan sebagainya. So ya. kita kena lihat. Eh dan juga rohani kita maksudnya sebab itu di college vocational perdagangan kita tak lari daripada elemen-elemen uh, rohani yang kita terapkan seawal 7.50 pagi. Betul. Yeah, yeah, jadi yeah, itu yeah, sebenarnya yeah. adalah kekuatan di KV Perdagangan. Terima kasih eh kepada di kesempatan ini saya mengucapkan terima kasih kepada Puan Haji Halifah eh peng eh pengarah kita pada ketika itu okay, yang telah memperkenalkan eh Uh, apa nama aktiviti uh, apa nama solat duha eh seawal 7.50 7.45 pagi diikuti dengan doa eh pada setiap kali sebelum kelas dan juga selepas kelas. So itu adalah kekuatan rohani eh yang kita ada dan tak lupa adalah intelek eh so maknanya intelek adalah apa yang you all belajar eh so apabila kita lihat kita nakkan pelajar itu ada empat aspek tu so cikgu-cikgu pun begitu juga Eh okay. kita tak boleh abaikan kesihatan kita. Kita tak boleh uh, emosi kita perlu dijaga eh perlu nak jaga emosi tu ada pelbagai kaedah eh. Mm -hmm. uh, kemudian rohani dan juga intelek. So pada saya apa pun yang kita nak ajar kepada pelajar sesu adalah sesuatu yang baik dan positif. Tapi pada masa yang sama kita juga kena belajar untuk jadi apa yang kita nak ajar. Okay itu saja. Okay. okay. Uh, baiklah puan. Uh, soalan seterusnya okay. uh, saya akan tanya puan Bagaimana Kolej Vokasional Perdagangan uh, boleh menyediakan pelajar itu sendiri agar lebih bersedia untuk menghadapi cabaran dunia kerjaya dengan uh, kehidupan sebenar? Okey, baik. Uh, so kalau kita lihat uh, kehidupan di kolej tak sama dengan kehidupan di luar betul uh, betul eh so kalau kita lihat eh pengalaman-pengalaman anak-anak yang dihantar untuk OJT je sudah dia, dia, dia dah nampak dah eh bahawa di kolej kita telah membimbing eh memimpin uh, tak tahulah apa lagi nak cakap membimbing memimpin mengajak dan sebagainya memujuk semua aspek itu ada tetapi apabila di luar perkara-perkara itu tak ada okay. so survival kita perlu tinggi eh apabila berada di luar so, bagaimana kami di KB Perdagangan ini cuba untuk mengajar apa nama apa survival skills ini kepada pelajar-pelajar Uh, adalah dengan cara uh, yang mungkin, okey Cara ini uh, apa nama? Sebahagian daripada pesara-pesara kita memberi peluang untuk anak-anak pelajar uh, menguruskan program. Eh, untuk anak-anak pelajar ini bukan saja mengurus maknanya daripada A sampai Z. Eh, kita beri peluang untuk mereka jadi penyelaras projek, ketua projek, floor manager dan sebagainya. Yeah. So itu sebenarnya adalah Uh, skills ataupun kemahiran yang kita nak berikan kepada anak-anak pelajar okay, supaya mereka boleh mengurus sebab apabila kita buat satu program kita akan jumpa pelbagai jenis manusia Betul. contoh Betul. kita sebagai ketua projek kita ada ramai AJK AJK pengangkutan AJK itu dan ini so dalam AJK tu ada pelbagai orang dan pelbagai ragam So kalau you jadi ketua, you jadi penyelaras kita akan jumpa dengan pelbagai manusia. So bagaimana kita nak menguruskan mereka, itulah sebenarnya skills yang kita nak terapkan kepada anak-anak pelajar secara tak langsung. Eh kita tak akan sebut okey, yang ini kita nak belajar ni, yang ini kita nak belajar tu tidak eh tetapi pengalaman okey kita menguruskan satu-satu aktiviti itu sebenarnya memberikan Uh, tak banyak tetapi sedikit bahawa manusia di luar ini ada kepelbagaian itu satu itu dari segi manusia tetapi juga dari segi ekosistem di luar eh dari segi persekitaran di luar pun kita perlu cakna juga bahawa sekarang dengan uh, kemudahan uh, pelbagai kemudahan IT dan sebagainya maka anak-anak uh, pelajar perlulah Uh, apa nama bukan sahaja cakna tetapi perlu ada jati diri eh untuk memastikan semua teknologi yang ada itu memberi manfaat eh kepada kita eh sebab kita apabila nak berurusan kita bukan setakat memikirkan soal kita tetapi orang di sekeliling kita eh biarlah kita menjadi manusia yang memberi manfaat kepada orang lain bukan sahaja pada hari ini tetapi pada masa-masa mendatang Okay. Baiklah Sekejap. Puan, uh, ini adalah soalan terakhir saya. Okay. Apakah pesanan yang, yang perlu dititik beratkan dalam kalangan pelajar kolej itu sendiri untuk mencapai visi kolej vocational perdagangan? Okey, apabila disebut pesanan, saya teringat kepada uh, apa nama pesanan daripada, bukan pesanan lah sebenarnya, akronim eh. KVPJB kalau sesiapa yang ingat ia adalah akronim KVPJB adalah College Vocational Perdagangan Johor Bahru ya, okey itu kita paparkan di hadapan di pintu dan kita juga paparkan di hadapan dewan eh dan uh, sebenarnya KVPJB ini kalau kita ingat balik eh bagi anak-anak pelajar yang masih ingat dengan uh, slogan yang telah di bukan sloganlah sebenarnya kata-kata uh, yang telah direka oleh tuan haji Ruslan Okay, uh, K itu apa, V itu apa, uh, itulah sebenarnya yang boleh menjadi budaya kerja kita, okay, warga KB Perdagangan, jadi untuk untuk anak pelajar terutamanya. Okay, di situ, K di situ adalah dari segi kualiti. Eh, dan kualiti itu saya rasa kita semua maklum eh, bahawa kita sebagai manusia perlu ada kualiti. Kualiti ini cukup ...cukup apa nama uh, apa luas dia punya konsep dan konsep kualiti ini juga diambil oleh pengarah ada sekarang iaitu puan Hasar, Hasparina dengan slogannya kerja berkualiti melen, melonjak prestasi Betul. so kita nampak tak eh Bila saya bekerja dengan ramai ketua saya sebenarnya boleh ambil bagi setiap ketua itu ada kelebihan-kelebihan yang jariahnya saya rasa insyaallah akan sampai bila-bila eh so uh, v di situ adalah vc eh so maksudnya kita uh, sebagai uh, keluarga, di KB Perdagangan perlu ada visi. Eh? Visi kita tampal dekat mana-mana tapi kadang-kadang kalau ditanya lupa juga kan? Eh? Hmm. Jadi kalau ditanya apa visi college vocational, kadang-kadang okay, kita lupa. Sebab itu kita tampal di mana-mana. Eh? So kalau kita quality, kemudian visi, okay, KVP, productivity. Bila kita ada visi yang jelas, okay, bila visinya jelas, kita akan bekerja dengan penuh berkualiti maka akan meningkatkan produktiviti. Bila produktiviti meningkat, maka insya Allah kita akan jadi jagoh. Okey, jagoh itu bukan setakat jagoh kampungan. Eh. Kalau kita lihat pada hari ini, kita ada majlis apresiasi ramai yang telah mengharumkan nama kolej di peringkat antarabangsa. Okay. So, itu adalah ciri-ciri yang kita nak hasil daripada kerja-kerja kita tadi Berkualiti, ada visi, produktiviti kita meningkat, akhirnya kita akan jadi jago dan itu semua empat perkara itu adalah satu bisnes bagi kita bila sebut bisnes itu adalah kerja buat Eh, bila sebut kerja buat, cikgu ada kerja buatnya, pelajar pun ada kerja buatnya. Eh, so maksudnya kita akan buat segala Uh, tugas dan tanggungjawab kita ataupun kerja buat kita itu dengan memenuhi ciri yang tadilah dengan penuh berkualiti bagi mencapai visi bagi meningkatkan produktiviti. Okay. So itulah saya boleh simpulkan kepada uh, lima huruf tu tadilah KVPJB untuk melahirkan anak-anak pelajar yang boleh kita banggakan di peringkat luar dan insya-Allah boleh menangani uh, pelbagai cabaran di dunia luar insya-Allah mudah-mudahan. Mudah-mudahan amin. Baiklah terima kasih puan. semoga apa yang dipesankan oleh puan Hajar Zari sebentar tadi dapat kita ambil cakna dalam kehidupan seharian kita. Itu sahaja daripada Sort Has Lambayan Kasih bersama puan Hajar Zari Mapin Darmo. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih banyak.